Buat sini lah, buat sini. Yang ni meninggal lah. Satu meninggal, satu belum. Mabuk, accident memang satu. Lepas safari, sebelum safari, kereta accident, putus dua. Allah, my view nak hentam dia, putus dua kan. Apa kereta terbelah eh? Bunda. Subhanallah, kereta tayar tercabut. Belang gua apa ni? Eh, proton ah. Proton tak tahu. Bunda ni. Ya Allah, subhanallah. Wih. Subhanallah, belang gua ni. Allahumma salli ala Rasulullah.